filem kanak-kanak di Band Warrior ni sebuah filem patriotik dan filem sejarah. Yang mencabar saya ialah mendapatkan penonton untuk menonton seberapa ramai. Hari ini kita dapat tengok so penonton nak boleh duduk daripada mula sampai akhir, itu mana satu petanda yang baiklah. Saya memegang watak Lance Corporal Wan Sharifuddin. Okay, dalam filem ni yang sebenarnya nak disampaikan adalah tentang mendiang Datuk Kanang. Marilah datang ramai-ramai menonton filem Kanang Anak Langkau di Iban Warrior. Like you're ready to serve. Untuk negara saya sanggup buat apa saja, tuan.